Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Wan Muhammad Faris dalam 15 minit MMTV edisi 8 April 2025. Kita ke berita utama. Tujuh pelajar maktab rendah Sains Mara MRSM di seberang perai Pulau Pinang yang didapati terlibat dalam satu kes buli disyorkan supaya ditamatkan pengajian. Menerusi satu hantaran di Facebook, pengerusi Majlis Aman Rakyat Mara, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkata, saranan itu dibuat berdasarkan keputusan jawatan kuasa disiplin MRSM. Di ruangan komen, Ashraf Wajdi memaklumkan bahawa beliau tidak bersetuju untuk memberikan peluang kedua kepada pelajar yang terlibat dengan kes buli kerana memegang prinsip you touch, you go, kamu sentuh, kamu keluar sejak dilantik sebagai pengerusi Mara. Semalam beliau memaklumkan bahawa pelajar yang disyaki terlibat dalam kes buli di asrama MRSM yang videonya tular di media sosial sudah digantung persekolahan masing-masing. Katanya tindakan itu diambil bagi memastikan pelajar-pelajar terbabit tidak mengganggu proses siasatan selain memberikan mesej jelas di mana pihak pengurusan MARA dan MRSM tidak sama sekali berkompromi dalam isu buli. Terdahulu satu rakaman video berdurasi 1.31 minit yang memaparkan sekumpulan pelajar lelaki menghempap kepala dan badan seorang pelajar lain dalam keadaan tertiarap di atas katil tular di media sosial. Pelajar lelaki berkenaan turut dilihat disebat dengan tali pinggang pada bahagian punggung namun tidak dapat dipastikan ia adalah suatu gurauan atau perbuatan buli. Malaysia akan menghantar wakil rasmi ke Amerika Syarikat AS untuk membincangkan tarif dikenakan ke atas import dari Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, perdagangan Malaysia dengan negara itu selama ini telah menjadi contoh kerjasama yang saling menguntungkan dan memanfaatkan kedua-duanya dengan ekspor negara ini menyokong pertumbuhan negara dan menyediakan pekerjaan berkualiti tinggi. Sementara itu Malaysia akan menyesuaikan diri susulan pelaksanaan tarif timbal balik besar-besaran terhadap lebih 180 negara dengan kadar antara 10 hingga 50% oleh Perdana Menteri Amerika Syarikat pada 2 April lalu. Ujar Anwar strategi kepelbagaian perdagangan oleh Malaysia ketika ini semakin meningkat. Katanya sejajar negara berhasrat untuk kekal sebagai rakan dagang yang teguh dengan AS, Malaysia juga akan melakukan apa sahaja yang diperlukan untuk melindungi kepentingan ekonomi negara. Setiausaha UMNO Tapah Dr. Yusri Bakir, 54 tahun, diumum sebagai calon barisan nasional BN untuk pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Don Air Kuning. Pengumuman tersebut dibuat oleh Menteri Besar Perak, Datuk Seri Sa'rani Muhammad dalam Majlis Pelancaran Jentera dan Pengumuman Calon BN yang berlangsung di Dewan Serbaguna Kampung Tersusun Haji Tahir Temoh semalam. Suranjaya Pilihan Raya SPR menetapkan hari pengundian untuk PRK Dun Air Kuning pada 26 April ini manakala tarikh penamaan calon serta pengundian awal pula masing-masing ditetapkan pada 12 dan 22 April ini. Dalam pada itu, pengarah pilihan raya PAS Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno berkata mereka akan mengumumkan calon mereka bagi PRK berkenaan hari ini. PRK Don Air Kuning diadakan susulan kematian wakil rakyat kawasan itu Allahyarham Ish Sam Syahrudin 59 tahun yang juga ketua UMNO bahagian tapah akibat serangan jantung ketika menyertai kejohanan bola sepak persahabatan di Pulau Pinang. Pihak pendakwaan akan mengemukakan bantahan awal terhadap permohonan kes bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin bagi merujuk persoalan undang-undang berhubung Akta Hasutan 1948 ke Mahkamah Persekutuan. Timbalan pendakwa raya Datuk Razali Ciani memaklumkan perkara itu kepada Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Muhammad Jamil Hussein ketika sebutan kes berkenaan hari ini. Muhyiddin tidak hadir pada prosiding hari ini selepas kehadirannya dikecualikan. Terdahulu Peguam Bela Muhyiddin Amir Hamzah Arshad memaklumkan kepada mahkamah bahawa pihaknya telah memfailkan permohonan untuk merujuk beberapa persoalan undang-undang berkait akta itu mengikut Seksyen 84 Akta Mahkamah Kehakiman 1964 pada 4 April lalu. Hakim Muhammad Jamil kemudian menetapkan 29 April depan untuk pengurusan kes untuk rekod, kes hasutan membabitkan Muhyiddin itu pada asalnya dituduh di Mahkamah Seksyen Goh Musang, Kelantan pada 27 Ogos 2024 sebelum dipindahkan ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Muhyiddin mengaku tidak bersalah atas pertuduhan menyebut perkataan menghasut, semasa kempen pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Don Nenggiri di Dewan Semai Bakti Felda Perasu di antara pukul 10.30 malam hingga 11.50 malam pada 14 Ogos 2024. Eh, eh Jangan skip video ni dulu. Okey, korang yang tanya Syasha kat mana nak beli rumah dekat tengah bandar KL ni kan? Okey, tengok video ni sampai habis dan jangan lupa tekan butang save. Korang Bumi Putra? Ha bagus. Rumah ni ada 15% wow. diskaun untuk Bumi Putra dan juga freehold. Yes. Unit 850 square feet ni ada 3 bilik dan 2 bilik air. Eh, janganlah ikut. Oh, <tuh> eh sofa ni. Eh, kurang rumah ni fully furnished. Wow. Dengan perabot yang berkualiti. Ah, <Sess> sedapnya katil free ni. Nak lagi best, bukan setakat cuci kaki je masuk rumah. KL48 ni ada kolam infinity, gym, taman permainan kanak-kanak, kawasan untuk BBQ, jacuzzi, kolam mandi, bilik meeting, bilik membaca, bilik permainan dan pelbagai lagi. KL48 ni dekat dengan TRX, Sunny Bulu City dan Ikea Ceras korang nak ke highway macam MRR1, MRR2, Max dan juga Best Raya, jangan risau sebab dekat sangat-sangat. Tak nak naik kereta, nak naik public transport? Okey, jom. Ha, kita sekarang dekat MRT Chansaulin. Hanya satu kilometer saja daripada KL48. Jadi berminat dengan hanya bermula RM605,000, korang boleh dapat rumah idaman anda. Kembali lagi, seorang peniaga kedai runcit diharapkan ke Mahkamah Magistrat Kuala Pilah hari ini atas dakwaan menyebabkan kecederaan ke atas isterinya dalam kejadian di sebuah rumah pada 1 April lalu. Tertuduh Li Jia Cheng, 32 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrat Yusna Khadijah Mat Yusof berdasarkan pertuduhan tertuduh didapati telah menggigit dahi, tangan dan bahu isterinya yang juga berusia 32 tahun kira-kira pukul 3.20 pagi. Mahkamah kemudiannya membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM6,000 dengan syarat tambahan tertuduh tidak mengganggu mangsa atau saksi atau pihak ketiga selain melaporkan diri ke balai polis berhampiran satu kali dalam sebulan sementara tarikh, kes sebut, tarikh sebutan semula kes ditetapkan pada 15 Mei ini. Terdahulu media melaporkan mangsa yang hanya mahu dikenali sebagai Lau 30-an berkata kejadian berkenaan merupakan kejadian ketiga dia menjadi mangsa keganasan rumah tangga di mana kejadian pertama berlaku pada tahun 2022 dan tahun lalu. Penangan watak walid lakonan Faizal Hussein menerusi drama bida'ah terus mencuri tumpuan pengguna media sosial. Menjadi bahan bualan sehingga ke negara seberang, Faizal atau Muhammad Faizal Hussein, 57 tahun, terharu kerana menerima mesej pujian daripada penonton Indonesia yang rata-ratanya berusia 20-an dan ke bawah. Bagaimanapun, dedah pelakon lelaki terbaik drama Anugerah Screen 2019 itu, dia juga tidak terlepas daripada menerima mesej aneh daripada pengguna media sosial yang menawarkan diri untuk menjadi isteri. Malah yang membuatkan dia menjadi cuak apabila ada segelintir wanita muda dan anak dara menyuarakan hasrat untuk menjadi isteri batin seperti watak walid yang dilakonkan dalam drama tersebut. Bukan sahaja Faizal, impak drama bida'ah turut membuatkan penonton mengikuti media sosial anak pelakon itu Fazrin 20 tahun dan Fazrik 17 tahun. Kita ke berita dunia. Sebuah video tular dari Indonesia memaparkan tindakan pantas anggota bomba yang datang membantu menyelamatkan seorang individu yang terkunci dalam bilik mandi pada pagi 1 Syawal. Dalam kejadian tersebut, keluarga mangsa telah cuba membuka pintu bilik mandi namun tidak berjaya dan terpaksa meminta bantuan bomba. Apabila tiba di lokasi, pasukan bomba berjaya membuka pintu dengan cepat dan mengeluarkan mangsa. Mereka kemudiannya diberi penghormatan dengan sorakan dan ucapan terima kasih daripada ahli keluarga. Malah semua petugas turut dijamu dengan juadah raya. Video itu menjadi tular dan menerima pelbagai komen daripada netizen. Seorang pelancong di Bangkok, Thailand mengalami detik lucu apabila diminta memandu teksi dalam kesesakan lalu lintas selepas pemandu kenderaan itu tidak dapat menahan diri untuk membuang air. Menerusi satu klip video yang tular, pemandu teksi dan pelancong yang dikenali sebagai Finjo itu terkandas selama 2 jam setengah. Difahamkan pemandu teksi itu meminta Finjo yang juga merupakan seorang DJ untuk menggantikan dirinya memandu kenderaan kerana dia perlu pergi ke tandas dengan segera. Pada awalnya dia terpinga-pinga namun terpaksa akur terhadap permintaan itu. Beberapa minit kemudian pemandu itu selesai menunaikan hajat dan mengucapkan terima kasih kepada pelancong berkenaan kerana telah membantunya. Kemaskini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Bertemu lagi kita ke berita ekonomi. Harga minyak sawit mentah MSM dijangka kekal stabil di atas RM4,000 per tan dan tidak menjejaskan pendapatan pekebun kecil meskipun Amerika Syarikat AS mengenakan tarif sebanyak 24% terhadap produk Malaysia menerusi mekanisme tarif balas. Ketua Pengarah Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB, Datuk Dr. Ahmad Parviz Gulam Kadir berkata, Walaupun tarif timbal balik tinggi oleh AS boleh mengurangkan permintaan minyak sawit di negara tersebut, penurunan ini diunjur dapat diimbangi oleh permintaan dari negara lain seperti China dan India. Jelasnya, tarif tersebut dipercayai berpunca daripada penilaian menyeluruh pentadbiran AS terhadap akses pasaran Malaysia secara keseluruhan, termasuk tarif sedia ada, sekatan bukan tarif dan faktor perdagangan lain. Bagaimanapun katanya minyak sawit masih diperlukan oleh beberapa industri utama di AS seperti roti, konveksi, penjagaan diri dan aplikasi industri kerana sifat uniknya yang sukar diganti. Pasaran suku di ASEAN mencatatkan pertumbuhan yang stabil dengan jumlah terkumpul meningkat daripada 364 bilion dolar Amerika bersamaan 1.63 trilion ringgit pada 2021 kepada 414 bilion dolar Amerika kepada 1.85 trilion ringgit pada 2023. Gabenor Bank Negara Malaysia BNM Datuk Seri Abdul Rashid Ghafur berkata, Malaysia dan Indonesia merupakan negara terbesar bagi penerbitan sukuk. Ujarnya sejak beberapa tahun kebelakangan ini sukuk semakin diterima sebagai instrumen untuk membiayai pembangunan ekonomi termasuk dalam sektor infrastruktur, pengangkutan dan pendidikan. Sebagai contoh Indonesia menerbitkan sukuk hijau yang pertama di dunia pada 2018. Tambahnya lagi ASEAN sedang bergerak maju dalam usaha menarik pelaburan swasta bagi menyokong kewangan iklim dan pembangunan mampan. Sementara itu, beliau turut menegaskan bahawa tanggungjawab ini tidak seharusnya digalas oleh satu pihak sahaja. Kita ke laporan sukan. Pemain pertahanan import Pinang FC, Rafael Vitor Santos, dilaporkan dalam proses mendapatkan kad pengenalan Malaysia, sekaligus membuka peluang besar untuk mewakili skuad Harimau Melaya. Vitor, 32 tahun telah bermaustautin di Malaysia selama 5 tahun dan aktif dalam saingan Liga Super. Proses naturalisasi ini mendapat sokongan padu daripada rakan senegaranya, Hendrik Dos Santos dan Paulo Josue yang telah menyarung JC Harimau Malaya. Vitor berkata dia bersedia memberikan yang terbaik jika diberi peluang untuk memperkuatkan barisan pertahanan Harimau Malaya sementara proses mendapatkan kad pengenalan Malaysia dijangka selesai dalam dua minggu atau lebih. Sejak menyertai Pining FC pada Januari 2020. Victor kekal bersama pasukan tersebut dan jika berjaya menyertai skuad kebangsaan, kehadirannya diharap dapat memperkukuhkan penting pertahanan Malaysia terutamanya dengan penambahan pemain warisan baharu John Irazabal. Bergu wanita no. 1 negara perlitan MTNA yang berdepan kontroversi mengenai masa depan mereka bersama Persatuan Badminton Malaysia BAM akan menghadapi cabaran besar di kejohanan badminton Asia BAC 2025 di Ningbo, China yang membuka tirainya hari ini. BAC 2025 dijangka memberi ujian besar kepada Perli tinah, terutama dengan kehadiran pasangan baru dari China dan Korea Selatan. Mereka dijangka bakal bertemu pasangan Korea Selatan Kong Hee Yong dan Kim Hee Jong yang menewaskan mereka di Indonesia Masters dan terbuka India Januari lalu. Walaupun menghadapi cabaran besar, ketua jurulatih Rosman Razak tetap optimis anak didiknya mampu mengatasi halangan tersebut. Beliau berkata, mereka telah memulakan latihan penuh dan bersedia menghadapi cabaran walaupun terpaksa berdepan dengan masalah kecederaan dan tekanan. Sekiranya berjaya melepasi halangan pertama, Perli Tina dijangka bertemu pasangan China Zeng Yu dan Zhang Xu Xiang. Dengan persediaan yang lebih baik, mereka diharapkan dapat memberikan saingan sengit kekal konsisten dan mengatasi kontroversi yang melanda. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 9 April 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Wan Muhammad Faris. Assalamualaikum dan jumpa lagi.